Salam sejahtera, Sahrir kata, keputusan speaker me mengekalkan kerusi ahli parlimen bersatu yang menyokong Anwar Ibrahim, dia kata boleh makan diri buat kerajaan. Tapi pada pendapat saya, pendapat Sahrir itu ialah pendapat separuh benar. Ada kebenarannya, ada juga yang tak benar. Nak tanya kepada Sahrir lah, siapa yang dia maksudkan? Ahli-ahli parlimen boleh memberontak, boleh mengalihkan sokongan. Nak tanya kepada dialah, sebenarnya apakah itu daripada PKR, daripada DAP, ataupun daripada UMNO sendiri? Itulah yang saya nak tahu. Sebab saya rasa, kalau daripada PKR, kita sudah sedia maklum undang-undang PKR. Memang, kalau berdasarkan kepada keputusan parlemen uh, Speaker Dewan Rakyat, tak apalah mereka boleh meninggalkan atau mengalihkan sokongan. Tapi, uh, Parti PKR, Parti Pakatan Harapan, Gabungan Pakatan Harapan sudah mempunyai klausa di dalam perjanjian mereka. Kalau mereka beralih sokongan, mereka perlu bayar denda. Uh, itu walaupun secara signifikannya. mereka boleh tapi tak apalah tak apa pakatan harapan sudah biasa kan sudah biasa dihianati oleh langkah Sheraton dulu waktu itu yang paling mengejutkan Azmin Ali timbalan uh, presiden sendiri telah mengkhianati Anwar pikir dah biasa tak apalah kalau ada yang nak mengalihkan sokongan pun silakan tiada masalah pun dah biasa pun perkara tu yang sebenarnya kata netizen Bukan kerajaan yang boleh kena makan diri Bukan Tapi bersatulah yang telah makan diri sendiri Apabila mereka memecat enam ahli parlimen itu secara terburu-buru Sehingga mereka lupa ada duluannya sebelum itu Dan kali ini mereka kehilangan secara percuma hilang kerusi sebanyak enam. Jadi keputusan speaker yang dikatakan oleh Sahrir sebagai makan diri buat kerajaan hanya benar separuh sahaja, tidaklah seratus peratus. Veteran UMNO Sahrir Samad mengingatkan keputusan speaker Dewan Rakyat Johari Abdul untuk tidak mengusungkan kerusi yang dipegang enam bekas ahli parlimen bersatu boleh memberi kesan buruk kepada kerajaan. Dalam hantaran di Facebook hari ini, Sahrir mengkritik apa yang disifatkannya sebagai keputusan atas kepentingan sendiri, bukannya berdasarkan prinsip. Justru jangan terperanjat apabila keadaan sama boleh terkena kepada diri sendiri. Tiada apa sekarang yang dapat menghalang pertukaran sokongan tanpa meninggalkan parti, katanya. Ini memang dah kita tahu. Waktu dulu akta anti lompat parti digubal. Memang hal ini telah pun dibincang, tapi tidak disokong ah, waktu itu tidak disokong oleh kerajaan pada waktu itu. Ha. Jadi sekarang apa nak takut? Biar sajalah. Ahli parlimen tak lompat hanya terkeluar dari parti sebab mereka menyokong kepimpinan perdana menteri, kata bekas ahli parlimen Johor Bahru itu. Enam ahli parlimen tersebut sebelum ini menyuarakan sokongan kepada Anwar Ibrahim sebagai perdana menteri sekaligus. bertentangan dengan pendirian bersatu selaku pembangkang. Saudara, hari ini Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin mengesahkan Johari memutuskan kerusi yang dipegang mereka kekal serta memberi alasan remeh untuk tidak membuat keputusan berkenan Suhaili kerana dia telah memulakan tindakan mahkamah. Dia juga menyifatkan Johari telah mengkhianati semangat dan hasrat murni pindaan perkara 49E Perlembagaan Persekutuan bagi menghalang ahli parlimen melompat parti berkenaan lima ahli parlimen yang lain pula. Surat Johari yang dilihat Malaysia kini menyatakan peraturan bersatu bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan dan peraturan parlimen yang menjamin hak mereka untuk bersuara, berbahas dan mengundi. Mengulas perkara itu, Sahrir membayangkan ahli parlimen yang menyokong Anwar juga boleh menarik balik sokongan mereka tanpa meninggalkan parti masing-masing. Keputusan ini tidak menjamin kestabilan uh, politik, katanya lagi. Ah, tak apa. Sebenarnya, apa yang berlaku semua ini ialah Atas dasar keputusan bermula daripada langkah Sheraton, semua ini daripada langkah Sheraton. Kalau tak ada langkah Sheraton, perkara yang sekarang ini tidak akan berlaku, semuanya berakar daripada langkah Sheraton. Jadi, sebenarnya Anwar kata, "Dia tak kesalah orang suka tidak, ditinggalkan tidak, ter terpak apa dibuang sebagai ahli perdana menteri tidak?" Tak ada masalah, yang penting dia lakukan perkara yang betul Ahli parlimen bersatu alihkan sokongan sebelum undang-undang bersatu digubal So, ia tidak terpakai ke atas mereka Hahaha, <laughs> kata JKBK Betul lah kan Apa yang berlaku ialah uh, Sebelum uh, perlembagaan parti bersatu diubah, di, di, dibuat uh, perubahan sudah berlaku super alihan sokongan itu. Nah, jadi aku nak tanya sekarang ni lah sebenarnya yang Shahri cakap ni bukan saja boleh berlaku kepada Anwar tau. Silap-silap hari bulan ianya juga akan bertambah teruk lagi untuk Parti Bersatu. Jeng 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 kita tunggu lah nanti. Bye. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini, keputusan paling kita tunggu-tunggu akhirnya diumumkan oleh Speaker Dewan Rakyat. Enam ahli parlimen, ini status terkini mereka selepas... Uh, Muhyiddin Yassin dan Bersatu memecat mereka. Ada yang kata tindakan Muhyiddin Yassin bersama dengan parti Bersatu tergesa-gesa memecat enam ahli Parlimen ini adalah kesilapan paling besar sekali. Kata mereka, kalaulah Muhyiddin Yassin yakin dengan apa yang mereka kata, mereka hanya memberikan sokongan tetapi masih kekal dalam Bersatu. Uh, Muhyiddin dan parti bersatu tidak akan kerugian apa-apa. Nah, sekarang ini apabila Muhyiddin Yassin bersama bersatu sangka perubahan perlembagaan parti boleh menyelamatkan enam ahli parlimen atau boleh menyelamatkan enam kerusi itu, rupa-rupanya sangkaan itu meleset sama sekali. Mereka sepatutnya ambil peduli, belajar daripada duluan yang pernah berlaku dalam uh, kerusi parlimen dari Sabah. Kalau anda masih ingat ada satu duluan sebelum ini yang kesnya hampir sama seperti ini melibatkan parti GRS dan juga parti Bersatu. Akhirnya apa yang menang? Parti GRS menang. Dan uh, beberapa kerusi parlimen milik Bersatu itu tidak berjaya dikosongkan karena uh, disebabkan oleh beberapa isu yang lebih penting dan mahkamah juga tidak dapat membuat apa-apa keputusan selain membenarkan dan mengikut keputusan speaker dewan rakyat dan akhirnya speaker dewan rakyat mengumumkan 6 ahli parlimen bersatu yang menyokong Anwar Ibrahim itu kekal sebagai ahli parlimen kerana mereka tidak melanggar akta anti lompat parti dan mana mereka sebenarnya tidak keluar daripada parti mereka hanya menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim dan kalau masih ingat sebenarnya dulu isu ini pernah dikemukakan oleh pakatan harapan supaya diluluskan di dalam dewan rakyat yang mana kata mereka kata pakatan harapan orang yang menyokong atau mengalihkan sokongan tanpa melibatkan kepimpinan pun boleh dianggap sebagai lompat parti tapi waktu itu ada orang ha anda carilah sendiri siapa orang-orang itu yang sebenarnya tidak menyokong usul pakatan harapan nas sekarang kena makan makan diri sendiri kena diri sendiri akhirnya Uh, kerugianlah parti bersatu menangislah mereka bersama dengan kawan-kawannya kerana rupa-rupanya disangka mereka boleh rampas kerusi semula akhirnya mereka hilang secara percuma enam kerusi parlimen bermaksud enam ahli parlimen bersatu ini sudah berada dalam uh, keadaan bebas apabila mereka dipecat mereka bebas kali ini untuk beralih ke mana-mana parti politik. Jadi itu yang disebut rugi dan langkah bersatu makan diri sendiri. Status enam bekas ahli parlimen bersatu yang menyokong kerajaan perpaduan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim akhirnya terjawab. Bersatu mengesahkan mereka terbabit sebagai wakil rakyat selepas mengesahkan mereka yang terbabit kekal sebagai wakil rakyat selepas ke Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul memaklumkan tidak berlaku kekosongan kerusi mereka. Hal tersebut dimaklumkan Johari menerusi surat bertarikh 9 Julai. Presiden Bersatu yang juga pengerusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Muhyiddin Yassin maklumkan perkara itu dalam sidang media di Dewan Rakyat hari ini. Dan saya rasa walaupun kalau mereka berniat untuk membawa isu ini ke mahkamah kita sudah tahu jawabannya sebab sudah ada duluan dulu GRS lawan Bersatu di Sabah apa yang menang nah, ahli parlimen tu yang menang dan itulah duluan yang mungkin akan jadi rujukan nanti yang mana mereka tidak lompat parti dan tidak melanggar akta anti lompat parti pada 12 Jun lalu Bersatu menyerahkan notis terhenti secara serta-merta kepada mereka yang didakwa melakukan ketidakpatuhan mengikut fasal 10.4 perlembagaan parti itu selaras arahan majlis pimpinan tertinggi MPT. Sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda untuk isu ini. Adakah anda juga bersetuju dengan netizen yang menggelar dan menganggap Tindakan bersatu memecat 6 ahli parlimen ini adalah tindakan yang paling merugikan sekali. Mereka secara percuma membuang 6 kerusi parlimen mereka. Maknanya sekarang kerusi bersatu makin hari makin kecil. Ya, makin hari makin kecil dan 6 ahli parlimen ini yang sudah menyatakan sokongan kepada Anwar Ibrahim sekarang adalah ahli parlimen bebas. Boleh kata mereka tidak boleh disentuh apa-apa lagi kerana saya rasa mahkamah pun tidak akan dapat membuat apa-apa keputusan kerana uh, itu adalah budi bicara bidang kuasa Speaker Dewan Rakyat yang mana mahkamah pun tak boleh campur tangan. Kerana kalau mahkamah campur tangan, maka berlanggarlah kuasa pengagihan kuasa di parlimen dan juga mahkamah. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Malaysia kita punya, kita jaga sama-sama. Cintai Malaysia ku. Bye-bye. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Saudara-saudara sekalian, ini keputusan terkini berkaitan dengan kes rasuah penyalahgunaan kuasa penyelewengan dalam kes Janawi bawa Muhyiddin Yassin. Akhirnya mahkamah mengumumkan keputusan yang mengejutkan seluruh rakyat Malaysia. 5 orang panel uh, telah pun bersidang memba membacakan keputusan tersebut. Hari ini diumumkan kes Janawi bawa permohonan Muhyiddin menyemak keputusan akan diumumkan pada 20 Ogos. Sebelum saya teruskan ulasan dan apa keputusan hakim di mahkamah berkait isu ini, apa pendapat anda? Adakah Muhyiddin akan berjaya menarik balik um, pertuduhan tersebut, ataupun akan diteruskan pertuduhan tersebut selepas semakan? Apa agak-agaknya keputusan hakim dan apa komen hakim? Jom kita dengar ini keputusan hakim permohonan Muhyiddin Yassin untuk menyemak keputusan mahkamah rayuan yang mengembalikan empat tuduhan salah guna kuasa yang dikaitkan dengan program Janawi Bawah akan diketahui pada 20 Ogos ini keputusan itu ditetapkan oleh panel lima hakim mahkamah rayuan yang dipengerusikan Aziza Nawawi hari ini Turut bersidang sama adalah Hakim Muhammad Ruzima Ghazali, Ahmad Zaidi Ibrahim, Azman Abdullah dan Azhari Kamal Ramli. Aziza berkata panel memerlukan masa untuk membuat keputusan kerana ia membabitkan isu yang serius. Pada Mac tahun lalu, Muhyiddin didakwa di Mahkamah Syaishan Kuala Lumpur berhubung empat pertuduhan salah guna kuasa dan tiga pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan 232.5 juta ringgit yang dikaitkan dengan program Jana Wibawa. Dia didakwa di bawah Seksyen 23 dalam kurungan 1 Akta SPRM 2009 atas pertuduhan menggunakan kedudukannya sebagai Perdana Menteri ketika itu dan Presiden bersatu untuk dorongan 232.5 juta daripada tiga syarikat dan seorang individu antara 1 Mac 2020 dan Ogos 20 2021. Tiga syarikat berkenan ialah Bukhari Equity, Nepturis dan Berhad dan Mamfors dan Berhad manakala individu terbabit pula adalah Azman Yusuf tiga pertuduhan pengubahan wang haram itu dibentangkan di bawah seksyen 4 dalam Quran 1 kurungan B akta pencegahan pengubahan wang haram pencegahan pembiayaan keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001 dibaca bersama Seksyen 87 dalam kurungan 1 Akta Sama Muhyiddin 77 tahun didakwa menyalahgunakan kuasa untuk bersatu Menerima 125 juta ringgit hasil daripada aktiviti haram Daripada Bukhari Equity antara 25 Februari 2021 dan 8 Julai 2022 Tuduhan itu tidak mendakwa bahawa pembayaran dibuat kepada Muhyiddin tetapi wang berkenan didakwa digubah dengan dimasukkan ke dalam akaun bersatu. Pada Ogos tahun lalu, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur membenarkan permohonan Muhyiddin untuk membatalkan empat pertuduhan salah guna kuasa yang membawa kepada pembebasan terhadapnya. Bagaimanapun, pada Februari tahun ini, Muhyiddin, Mahkamah Rayuan mengekalkan semula pertuduhan dan membatalkan pembebasan tersebut. Muhyiddin hari ini memohon Mahkamah Rayuan menyemak keputusan sebelum ini dengan alasan bahawa pertuduhan jenayah itu adalah kabur dan cacat dari segi undang-undang. Pengurusi Perikatan Nasional PN juga berhujah bahawa kes terhadapnya adalah satu bentuk penaniayaan politik. Saudara-saudara sekalian, itulah keputusan mahkamah hari ini dan ada satu, ada satu uh, komen di ruangan Malaysia kini Purple Mouse kata, 20 Ogos keputusan, kalah rayuan lagi di Mahkamah Persekutuan. Kalah baru bicara, bicara kalah rayu lagi. taktik abah kau melambat-lambatkan proses mahkamah sehingga PRU 16. Dengan harapan, bila jadi Perdana Menteri, bila PN menang, maka dia terlepaslah dari bala dunia, buang masa mahkamah, kata Purple Mouse. Green Puma 9227 pula kata buang masa mahkamah sahaja. Sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye.